Sementara itu, pertambahan 36 kes positif bagi kluster Pedas hari ini menjadikan jumlah kes keseluruhan sebanyak 256 kes. Datuk Dr. Nur Hisham berkata ia turut melibatkan 14 kes dalam kalangan warga tempatan dan 242 bukan warga negara. Ingin dimaklumkan bahawa kes-kes positif baru ini telah dikesan hasil bersaringan ulangan dalam tempoh mereka dikuarantinkan. Mereka masih diasingkan di pusat kuarantin, justru tidak membawa risiko penularan kepada masyarakat.